Bursa Malaysia terus dibuka tinggi pada sesi dagangan awal didorong minat belian dan prestasi semalaman Wall Street yang positif. Indeks FBM KLCI melonjak 5.21 mata kepada 1,594.80 mata setakat pukul 12.30 tengah hari. Di kaunter paling aktif, saham BC Mall naik 1 sen kepada 2 sen. MyEG meningkat 5.5 sen kepada 97.5 sen, manakala HM bertambah setengah sen kepada 11.5 sen. Beralih ke kaunter paling untung, saham FNN naik 32 sen kepada RM32.52 sen. Trend sama turut dicatatkan LPI yang meningkat 22 sen kepada RM12.30 sen dan AIR bertambah 17 sen kepada RM7.18 sen.